Assalamualaikum, salam sejahtera. Selamat datang ke channel The Bolas. Dalam video kali ini, kita akan membahas dan membedah revolusi taktikal yang sedang dilakukan oleh seorang coach muda tempatan yang progresif, iaitu Nafuzi Zain. Merupakan bekas pemain Kedah Darul Aman, Nafuzi Zain kini kembali ke tanah Kedah Darul Aman sebagai ketua jurulatih pasukan. Beliau merupakan jurulatih pasukan Terengganu FC sejak musim 2019 hinggalah musim lepas dan berjaya mengadun corak permainan yang mendapat julukan Nafuzi Ball oleh peminat bola sepak tempatan yang berkonsepkan positional play. Dalam konsep positional play ini, sesebuah pasukan akan cuba mencipta situasi keunggulan ataupun superiorities ke atas pasukan lawan dalam aspek bilangan pemain, kedudukan posisi serta kualiti pemain ketika menyusun struktur serangan pasukan. Mengkaji permainan Kedah setakat ini, objektif dan juga ciri-ciri positional play itu sendiri sudah pun ada, cuma tinggal hanya perlu digilap dan juga ditajamkan. Kami sertakan klip untuk anda menilai dan fahami sendiri Nafuzi Ball yang sedang perlahan-lahan berkembang di tanah utara. Kedah cenderung untuk menyusun gerakan serangan mereka secara tersusun serta penuh kesabaran dalam usaha untuk mencipta bukaan ruang di antara pemain pertahanan lawan. Dalam fasa pertama bina serangan, setiap kali memperoleh penguasaan bola, bermula daripada penjaga gol Kalamullah Al-Hafiz, beliau bukanlah penjaga gol yang terlalu selesa dengan bola, jadi dia akan membuat hantaran-hantaran pendek kepada pemain di depan. Kedah kebiasaannya menyusun serangan berasaskan struktur 4-1 di garisan pertama serangan lawan. Boyan Siga dan Akmal Zahir akan berpecah manakala Wan Amirul Afiq dan Arif Farhan akan naik sedikit ke atas padang mengisi ruangan di garisan melintang yang sama dengan Amir Bank sebagai single pivot. Namun, Kedah menunjukkan struktur yang fleksibel di mana struktur 4-1 ini boleh bertukar kepada struktur 2-3 atau 3-2 bergantung kepada struktur tekanan pihak lawan. Di dalam struktur 2-3, Wan Amirul Afiq dan Arif Farhan akan memainkan peranan back sisi sonsang ataupun inverted fullback dengan mengisi ruangan di samping Amir Bank. Manakala di dalam struktur 3-2, Wan Amirul Afiq akan melakukan peranan wide center back pasukan sambil disokong oleh Arif Farhan yang akan melakukan inverting ke bahagian tengah bagi membentuk double pivot bersama Amir Bank di fasa serangan yang pertama. Boyan Siga sebagai back tengah dominan akan melangkah ke depan dan menyusun Akmal Zahir di dalam garisan pertahanan tinggi bertujuan untuk mengecilkan dan kompakkan ruang permainan. Di sini kita boleh nampak Coach Nafuzi mahukan sekurang-kurangnya 5 pemain di bawah untuk memastikan kestabilan dan keunggulan jumlah pemain sentiasa berlaku dalam melepasi tekanan awal pasukan lawan. Dengan asas 5 pemain ini, Kedah mudah untuk membuat rotasi pemain dan membentuk segitiga ataupun bentuk berlian untuk aliran bola yang lancar. Apabila berjaya melepasi tekanan awal pemain lawan, gerakan serangan Kedah akan disokong oleh baki 5 pemain lagi yang akan mengisi tiap ruangan koridor padang bagi mengunci pemain pertahanan lawan. Fayad dan Hidalgo akan menjaga kelebaran padang, Litak dan Manuel Oud aktif dalam memanipulasi ruang di antara garisan pasukan lawan dengan mengisi ruangan half space. Di sini jugalah pertukaran posisi berlaku. Contohnya, Arif Farhan dan Manuel Oud yang saling bertukar mengisi ruang masing-masing. Pertukaran posisi ini tidak menjejaskan struktur asas Kedah yang masih menyerang dengan struktur 2-3-5. Contoh kedua ialah dinamik di antara Litak dan Hidalgo yang bertukar posisi. Disebabkan Hidalgo ialah inverted winger yang kerap cut inside mengisi ruangan half space, manakala Litak pula selesa bermain di sisi padang, jadi di dalam pasukan Kedah, peranan crosser utama jatuh kepada Litak. Darian sokongan Litak ini menempatkannya di dalam keunggulan posisi untuk melakukan hantaran lintang tanpa sebarang tekanan daripada pihak lawan. Di klip ini, Kedah menggunakan konsep linkman untuk mencari spareman. Litak bertindak sebagai linkman untuk mencari spareman mereka iaitu Manuel Oud. Litak
turun ke bawah dan menarik beg tengah lawan bersamanya. Manuel Oud seterusnya membuat larian sokongan mengisi ruangan yang ditinggalkan sebentar tadi, lalu berjaya mendapatkan penalti. Secara 5 peroleh penguasaan bola, pemain-pemain Kedah akan saling bertukar-tukar hantaran ke segenap penjuru padang bagi menggerakkan pemain-pemain lawan untuk keluar daripada posisi bertahan mereka. Memetik kata-kata daripada pengurus Manchester City iaitu Pep Guardiola, "Move the ball to move the opponent." Bila fasa binaan serangan tidak berlaku dengan lancar disebabkan tiada ruang, Kedah akan alirkan semula bola ke belakang untuk restart semula serangan. Proses ini akan berlanjutan dan berulang-ulang sehinggalah pasukan berjaya mencipta peluang. Antara pembaharuan yang dilakukan Coach Nafuzi ialah central overloading dengan cara invert back sisi ke tengah. Kebiasaannya, peranan ini jatuh kepada Arif Farhan. Ini bertujuan untuk menciptakan dilema bagi lawan dalam cubaan untuk mencipta situasi 2 versus 1. Fungsi lain ialah untuk memancing tekanan daripada lawan sehinggalah terciptanya ruang di bahagian belakang. Peranan Arif Farhan tidak terhad hanya dengan invert ke tengah. Dia juga mampu melebar seperti back sisi tradisional yang overlap tergantung situasi perlawanan. Arif Farhan overlap untuk membuat wide overload untuk mendapatkan situasi 2 versus 1 dan mendapatkan ruang untuk membuat cutback. Kedah banyak menggunakannya untuk membuat hantaran diagonal untuk meregangkan garisan pertahanan lawan. Organisasi serangan yang berasaskan struktur 2-3-5 ini turut memastikan pemain-pemain Kedah berada di kedudukan serta jarak yang ideal untuk segera melakukan counter-pressing setiap kali mereka kehilangan penguasaan bola. Pemain serangan akan memainkan peranan penting untuk menghalalkan permainan pasukan lawan ke sesuatu kawasan, terutamanya ke bahagian sisi padang. Contohnya susunan perangkap tekanan Kedah ketika menentang Terengganu FC. Di sini, situasi 5 versus 1 tercipta. Terengganu berjaya keluar pada awalnya, tetapi cuba perhatikan cara pemain Terengganu menerima bola. Sudut orientasi badan yang terhad dan dia hanya mampu back pass ke belakang saja. Kedah berjaya ambil kesempatan dan jaringkan gol. Di sini pula, perhatikan terdapat sekurang-kurangnya 4 pemain Kedah yang memberikan tekanan dari pelbagai sudut untuk memaksa pemain lawan melakukan hantaran yang terburu-buru. Memang diakui, gol Akmal Zahir ini ialah gol individu tetapi juga dicipta dan dipaksa hasil daripada kesilapan terburu-buru pemain Kuching City FC mengeluarkan bola. Kedah cuba memenangi semula bola seawal mungkin dalam kawasan pasukan lawan tetapi masih terdapat masalah di mana pemain membuat tekanan yang tidak efektif untuk merebut bola kembali. Pemain akan keluar meluru untuk menekan sedangkan pemain lain masih berada di dalam garisan. Bentuk defensif akan berpecah sekaligus mendatangkan bahaya kepada pasukan. Di sini saya sertakan satu passage of play yang mengandungi kesemua elemen di dalam Nafuzi Ball. Seperti apa yang diperkatakan oleh pembantu jurulatih pasukan Kedah, Victor Andrek, kekalahan juga adalah salah satu daripada proses pembelajaran. Penyokong perlu realistik disebabkan Kedah masih lagi dalam fasa pembangunan. Kami akhiri video dengan kata-kata ini. Percaya pada proses. Jangan lupa tekan butang subscribe, share dan komen video ini. Terima kasih.